Terdapat banyak kes jangkitan dan kematian berkaitan dengan COVID-19 di kalangan kumpulan umur 60 tahun ke atas. Warga emas adalah kumpulan berisiko tinggi untuk mendapatkan komplikasi dan kematian akibat jangkitan COVID-19 kerana faktor umur dan juga penyakit kronik. Ini merupakan satu isu global yang dihadapi oleh negara-negara yang terkesan dengan wabak ini. Berdasarkan maklumat yang diperolehi melalui kajian kematian mortality review ke atas 99 daripada 105 kes kematian yang telah dilaporkan di Malaysia, kumpulan umur yang mempunyai bilangan kematian COVID-19 yang tertinggi adalah di antara 61 sehingga 70 tahun, iaitu bersamaan dengan 32 kes ataupun 32.2%. Dan kumpulan umur kedua tertinggi adalah di antara 71 sehingga 80 tahun, iaitu 19 kes bersamaan dengan 19.2%. Walaupun kita belum memahami sepenuhnya jangkitan COVID-19, apa yang jelas ialah risiko jangkitan meningkat mengikut usia dan individu yang mempunyai penyakit kronik ataupun penyakit tidak berjangkit, iaitu non-communicable diseases atau NCD seperti kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung, penyakit buah pinggang dan barah. Dan faktor risiko penyakit NCD seperti merokok dan obesiti adalah lebih berisiko untuk mendapat gejala jangkitan COVID-19 yang lebih teruk dan risiko kematian yang lebih tinggi. Mengambil kira statistik ini adalah terbukti bahawa kumpulan warga emas merupakan kumpulan berisiko tinggi yang perlu dilindungi daripada jangkitan COVID-19 oleh semua pihak. Kepatuhan dan tanggungjawab sosial rakyat adalah amat penting demi memastikan keselamatan dan kesihatan golongan warga emas.